Chancellor Jerman Olaf Scholz menyokong Susur Presiden Amerika Syarikat Joe Biden untuk mendapatkan lebih banyak dana bagi Ukraine. Perkara ini dimaklumkan dalam pertemuan di White House yang juga membincangkan konflik di Asia Barat. Scholz dan Biden berlangsung di tengah-tengah dua krisis politik dunia. Dalam pertemuan ini, Biden turut berterima kasih kepada Scholz atas kepimpinan dan keberaniannya dalam krisis Ukraine. Scholz sebelum itu bertemu dengan eksekutif perniagaan Amerika untuk membincangkan peluang pelaburan di Jerman. Jurucakap White House John Kirby menyatakan pada Khamis lalu bahawa kedua pemimpin itu mengesahkan semula sokongan mereka yang kuat kepada Ukraine dan mencari cara untuk terus membantu Ukraine. And you know, Congress, we have to pass a national security spending package now. Our House members are being somewhat reluctant. Hopefully it's more politics than real, but including funding for Ukraine and to help them continue to defend themselves against the brutal aggression of Russia. But I want to thank you all for your leadership from the very beginning. And you've done something no one thought could get done.